So ini adalah basic-basic yang kamu perlu tahu sebelum kamu layan F1. F1 ni actually short form untuk Formula 1. Kita ada F1, F2, F3 dengan F4. Jadi apa beza antara semua keempat-empat ni? Secara kasarnya apa yang saya boleh cakap, beza antara semua ni masing-masing ada kelainan dari segi mesin dia, kereta dia dengan kelajuan dia. F2, F3, F4 ni M dia sebenarnya mau masuk F1 je. Itu macam peringkat orang. So F1 is the target driver dia Untuk mudah faham, F1 ni dia macam sama je macam kapal terbang tapi opposite. Kapal terbang ni dia menggunakan wings dia untuk lift dia naik ke atas. Tapi berbeza dengan F1, dia orang pun ada wings juga tapi wings dia orang tu untuk mengekalkan dia orang di bawah. Main downforce macam aerodynamic. So semakin dia orang ke bawah semakin lajulah kereta tu. Tapi F1 ni bukan semata-mata mau laju je tapi kena pandai kontrol lah kereta tu that's why supaya orang kena pandai main dengan aerodinamik. Dalam grid kita ada 10 tim iaitu setiap tim ada 2 driver orang. So keseluruhan dia ada 20 driver lah yang akan race dalam Grand Prix tu. Basically Grand Prix ni pula dia akan buat selama 3 hari iaitu free practice qualifying dengan race day. Free practice ni ataupun kita panggil FP lah. orang akan buat 3 kali iaitu FP1 FP2 dengan FP3. Kenapa orang buat free practice ni? Sebab untuk menyesuaikan driver ni dengan track dia orang memang tahu dia orang ni memang professional memang kenapa mau biasa-biasakan kan tapi sebab dia orang profesional lah dia orang kena sedia bukan track tu je yang dia orang rest dia orang ada banyak track yang berbeza format dia dia orang kena suit lah dengan orang punya kereta dan juga track tu sendiri dalam FP ni dia orang akan eksperimen lah oh kena guna komponen ni untuk track ni oh kena guna tayar ni lebih sesuai sebab ada mungkin cuaca dia hujan kena guna tayar macam ni dalam FP ni juga dia orang kena sehabis baik kena guna peluang tu sebab orang akan atur strategi lah by FP2 dan juga driver tu sendiri akan bagi tahu team management dia segala perbincangan, segala strategi akan orang lakukan sebelum hari rest. Next ialah qualifying. Qualifying ni ataupun saya selalu panggil dia quali lah. Quali ni selepas FP. Qualifying ni sinilah kamu all out, kamu try untuk reach paling laju untuk kasih habis secepat yang mungkin dalam satu lap tu. So siapa yang akan set masa yang lebih cepat, lebih singkat akan naiklah position dia dekat grid. Jadi quali ni pun ada 3 kali iaitu Q1 Q2 dengan Q3. So Q1 ni kesemua driver akan rest selama 18 minit. Lepas 18 minit tu, dorang akan tengok top 5 yang paling tercorot akan tersingkir selepas tu. So Q2 akan 15 driver je lah. 15 driver ni akan rest lagi sekali set lagi paling cepat masa dia selama 12 minit. Selepas dia 12 minit tu, dorang akan buang lagi 5 yang tercorot. So 10 driver. So ini adalah Q3 lah. Q3 ada 10 driver jaya yang akan rest. At the end of the quali, dia akan dapat set siapa paling cepat dan juga paling tercorot mengikut masa-masa yang dia orang setkan itulah. Driver yang telah setkan masa yang tersingkat paling cepat dia akan dapat title pole position iaitu paling depan lah. Position grid ni sangat penting sebab kau mau overtake nanti rest sangat susah. So position ni tu peluang ataupun kelebihan kau lah. And then esok dia ialah rest day. Jadi rest day ni ialah the main event lah semua orang tunggu-tunggu untuk rest day ni. Sebab siapa pemenang dia dia akan naik podium. Jadi benda ni kita akan ulang-ulang lah pada setiap rest. Dia akan FP dulu, baru kuali, baru rest day. Cuma ada lagi satu benda istilah iaitu sprint rest. Sprint rest ni pula, dia ada certain-certain tempat je yang orang buat untuk sprint rest. Sprint rest ni ialah rest yang pendek. Selama lebih kurang macam 30 minit je lah. Tujuan sprint rest ni dia buat sebab untuk meningkatkan lagi intensiti kita as penonton dan juga orang tidak main strategi sangat time sprint rest ni. Orang mahu kepada dynamic. Siapa paling laju sebab time tu kau ada 30 minit Nih driver tidak akan masuk pit stop sebab untuk tidak buang masa. Sprint race ni juga untuk menambahkan point siapa pemenang pemenang sprint race tu. Depends dengan position yang orang finish, orang akan dapat points points yang berbeza. Tapi points ni hanya diberikan kepada top 10 saja. 10 driver lagi, sorry nothing for you. Tapi untuk spring race pula sebab dia race yang pendek, top 8 saja yang dapat point. Dan juga satu point untuk sesiapa yang dapat the fastest lap dekat race tu. Jadi dekat sinilah drama bermula. Driver pun macam mau hustle untuk dapat point untuk menang driver championship. Team pula, dia pun hustle mau buat kereta yang canggih, yang bagus untuk track tu untuk menang constructor championship at the end of the season. Dan disebabkan dua anugerah ni lah boleh menyebabkan ada pergaduhan antara tim dan juga driver yang kamu boleh tengok sendiri dekat radio kebiasaannya untuk tim diorang pun mau menangkan diorang pun mau dapat poin yang double macam tu kadang-kadang diorang akan suruh driver diorang bagi laluan untuk driver yang kat belakang diorang which memang mate lah tapi kita yang kat depan ni mestilah kita macam mana boleh aku lagi laju aku nak mau bagi dia lepas aku so situ macam ego masing-masing lah sebagai seorang profesional orang pun kena fikir oh aku kena rest ni untuk diri aku kan untuk tim aku that's why orang cakap musuh yang paling dekat bukanlah tim lain tapi actually Timet kau sendiri. Ada juga beberapa istilah yang selalu kita dengar dekat F1 Race iaitu DRS. DRS tu ialah singkatan untuk Drag Reduction System. Driver-driver ni dia ada button DRS tau. So bila dia orang tekan button tu, itu membolehkan dia orang untuk overtake kereta di depan. Tapi button ni hanya boleh digunakan di zon-zon tertentu sahaja dan pada masa yang tertentu sahaja. DRS ni bila ditekan, rear wing dekat kereta belakang dia akan terbuka menyebabkan drag tu akan berkurangan dan kelajuan kereta tu akan meningkat lah. So, akan membolehkan orang overtake. So, dia adalah sedikit basic yang kamu boleh ambil kalau kamu baru into F1. Tapi mungkin kalau kamu rasa kamu lambat join the club ataupun join this F1 punya sport, it's okay. Sebab apa yang best kat F1 ni, kamu boleh refer balik, kamu boleh cover balik kamu punya pengetahuan pasal F1 dekat Netflix. F1 ni dia ada buat satu documentary setiap season iaitu F1 Drive to Survive. So situ kamu boleh cover balik lah, kamu boleh tengok balik, oh ini yang menang hari tu, oh ini accident orang. So kamu tak rasa ketinggalan pun, kamu boleh jat, catch up balik.